Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi hari Ahad ini seperti biasa kita sambung pengajian kita dalam kitab Fiqhul Manhaji, sebuah buku fiqh yang tersusun dalam mazhab Imam Syafi'i, dalam mazhab kita lah. Alhamdulillah, kita hari ini tidaklah begitu ramai, tapi masih diberi kesempatan oleh Allah, dengan keizinan Allah, dengan taufik dan hidayah Allah, Allah masih buka jalan untuk kita, masih memberi peluang, memudahkan kita untuk mempelajari ilmunya, ya, walaupun dalam tempo PKP 2.0 pada waktu ini. Dalam waktu-waktu begini tidak menghalang sebenarnya untuk kita mempelajari ilmu. Walaupun orang itu dikurung di rumah untuk beberapa tempo yang ditetapkan, tidak ada alasan bagi dia. Tapi kalau dia main handphone sahaja memanjang, tidak ada apa-apa manfaat yang dia ambil sepanjang berada di rumah, maka dia adalah manusia yang rugi. Rugilah kalau dia cakap lagi bilang bosan atau buat apa. Sebenarnya banyak boleh dibuat. Dia boleh menghafal Al-Quran, dia boleh memperbaiki dirinya, baca Al-Quran, mentadabbur Al-Quran. Ambillah 10 menit, bukannya disuruh 2 jam baca Al-Quran sampai berjam-jam. Kita ada urusan yang lain. Tapi kalau semua dia habiskan dengan dunia, dengan hiburan di rumahnya, maka jadi orang-orang yang rugilah. Dia tidak menerapkan cara hidup baginda Rasulullah SAW, maka kehidupan di rumahnya tidak berkat. Malaikat tidak merahmati isi-isi rumah tadi itu. Malahan syaitan yang berkurung dalam rumah tadi, sebab penuh dengan hiburan. Tak solat lambat, tak zikir, tak baca Quran, solat tunggang langgang, tak belajar. Alasannya bosan PKP. Tapi kalau sudah habis PKP, disuruh keluar belajar pun tak mau ajak belajar. Jadi itu bergantung kepada kesalahan masing-masing. Ya. Bab belajar ini memang kena melawan nafsu. Siapa orang mau belajar penat, mengantuk, mau ke sana sini, mau buka buku, mau catat itu, mau catat ini. Namanya sudah begitu. Kita diuji dengan kita dalam hidup ini, perjuangan kita begitu. Ya. Allah lahirkan kita ke dunia, dimasukkan kita, dihidupkan kita dalam satu kelompok keluarga kita, untuk kita hidup dalam kebahagiaan. Tapi satu masa kita balik dengan sendiri-sendiri. Allah antar kita dalam satu keluarga, hidup dalam satu, ada mak ayah, ada adik-beradik, pakcik-makcik, atuk nenek semua. Tapi balik masing-masing, tidak ada ikut sama-sama. Balik masing-masing bawa bekal masing-masing. Termasuk ilmu inilah yang akan dipertanggungjawabkan, akan ditanya. Ilmu apa yang kau belajar, bermanfaatkah untuk dirimu? Ya. Oke. Jadi untuk hari ini kita sambung. Kita tidak sedar hari ini kita masuk bab terakhir dalam bab taharah. Taharah ini bab pertama dalam buku fiqh. Fiqh apapun kita belajar, mazhab Maliki, Hambali, Hambali, Hanafi dan Maliki, semua akan didahului dengan kitab bab taharah, bab bersuci. Ya. Jadi bab bersuci yang terakhir ini kita bahaskan tentang tayammum. Bab tayammum. Pernah kamu belajar di sekolah, pernah belajar di mana-mana, mungkin di madrasah. Hari ini kita perincikan lagi apa sebenarnya yang Allah syariatkan, mudahkan kita untuk bertayamum ini. Pada keadaan apa saja. Bukannya semata-mata tidak ada air, ya. Bagaimana orang sholat yang tidak ada air, dia boleh bertayamum. Ada yang langsung tidak ada air, tidak ada debu juga untuk tayamum. Macam mana dia mau sholat? Maka perlunya kita belajar. Kadang kita tertanya, maka perlu kita untuk belajar. Satu masa bila mana kita menghadapi keadaan begitu, jawabannya sudah ada di kepala kita. Oh mesti begini, oh begini. Jadi ada ahli keluarga tidak tahu, kita boleh ajarkan. Ya. Bab tayammum, ya, at-tayammum. Ya, sebagai pendahuluan, sebagaimana diketahui, wudu merupakan syarat sah solat, tawaf dan syarat harus menanggung Al-Quran,
bawa Al-Quran, kita tawaf, kita solat, masih ada wudu. Ya, begitu juga berwudu hanyalah dengan air. Tetapi manusia kadang-kadang terhalang daripada menggunakannya, sama ada sebab ketiadaan air, kedudukannya jauh daripada air, atau disebabkan dia sakit. Oleh itu, antara kemudahan dan toleransi Islam, agama Islam, Islam mencariatkan tayammum dengan debu tanah yang suci sebagai ganti kepada air wuduk tadi. Dan begitu juga dengan sebagai ganti untuk mandi wajib, supaya orang Islam tidak terhalang daripada mendapat keberkatan ibadat. Pengertian tayammum dari segi bahasa berarti tujuan. Sementara pada syarak pula adalah menyapukan debu tanah yang suci ke muka dan dua tangan dengan niat dengan cara yang tertentu. Dalil pensyariatan, apakah dalil yang menunjukkan kita ni boleh bertayammum? Semua agama, semua benda itu mesti ada dalil dia. Apa yang Allah beritahu, apa yang Nabi kasih tahu. Yang pensyariatannya, kewajibannya, pensyariatannya tayammum ini berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Daripada Al-Quran firman Allah Ta'ala, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaid aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu su'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Yang bermaksud, Allah rakamkan dalam Al-Quran, dan jika kamu junub, yaitu berhadas besar, maka bersucilah dengan mandi wajib. Dan jika kamu sakit, tidak boleh kena air dalam pelayaran, salah seorang daripada kamu datang dari tempat buang air, atau kamu sentuh perempuan sedang kamu tidak mendapat air untuk berwuduk atau mandi, maka hendaklah kamu bertayammum dengan tanah debu yang bersih, yaitu sapulah muka kamu dan kedua belah tangan kamu dengan tanah debu itu. Ya. Itu Allah lakamkan dalam Al-Quran. Allah beritahu sendiri, kalau tidak ada air, kamu sakitkah atau kamu nak bersih daripada hadas besar, boleh kita untuk bertayammum. Jadi daripada hadis pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan wa ju'ilat turbatuha lana tahuran idza lam najidil ma'. Nabi bersabda, dijadikan bagi kita seluruh bumi tempat sujud, dan tanahnya pula bahan bersuci ketika ketiadaan air. Tayammum ni untuk umat akhir zaman saja, untuk umat Nabi Muhammad. Umat-umat terdahulu tidak ada disyariatkan tayammum. Ini khas untuk umat Nabi Muhammad. Antara keistimewaan Nabi Muhammad ialah dijadikan semua tempat di muka bumi ini boleh kita sembahyang di mana-mana. Tidak semestinya di masjid. Kalau umat-umat terdahulu mesti di rumah ibadat. Kalau umat akhir zaman, umat kita, umat Nabi Muhammad SAW dikhususkan, dibagi keistimewaan, kelebihan, kita boleh solat di mana-mana, walaupun tempat itu tidak ada masjid. Kita dalam perjalanan kita boleh sembahyang di mana-mana di atas tanah di muka bumi ini. Ya, di atas rumput kah, di atas padang kah, di atas lantai, di atas jalan kah, boleh. Dan begitu juga dengan tanah. Boleh untuk kita bersuci dengannya. Tanah debu tadi boleh kita bersuci dengannya. Khusus untuk umat Nabi Muhammad sahaja. Ya, itu kelebihan Nabi junjungan kita. Jadi orang solat, kita boleh tengok di negara-negara lain, kalau penuh solat Jumaatnya, orang akan solat di mana-mana sahaja. Di tempat-tempat tepi jalan, penuh sudah tingkat atas, tingkat bawah. Maka tepi-tepi jalan di atas tar itulah, yang orang masa tu orang terlupa bawa sejadah apa semua, tidak ada tikar, sembahyang siap begitu, sujud di atas tar jalan tu, atas batu atau begitu, walaupun panas-panas, sebab tempat tu bersih. Selagi mana kita tengok tempat tu tidak ada, dia tempat ni kotor kalau ada kotoran najis, kalau kotorannya debu-debu, itu bukan dikira kotor. Ya, tempat tu masih dikira suci. Selagi mana mata kita tidak nampak ada tai anjing ke misalnya, ada tai binatang dari situ, selagi kita tidak nampak, maka tempat itu suci. Macam lantai inilah, kamu yakin ke bersih. Selagi mana tempat itu tidak ada, kita nampak ada najis-najis yang melekat, maka tempat itu bersih, walaupun kamu tidak pakai sejadah untuk solat. Itu dijadikan semua tempat di bumi ini boleh untuk bersujud.
tempat sujud untuk sembahyang. Ya, jadi lihat mana orang-orang sembahyang sah solatnya walaupun dia tak pakai sejadah, walaupun di atas jalan yang panas begitu, dia boleh atas rumput kah, ya. Cuma lagi elok lah kalau dia bawa tikar sejadah untuk dia pakai tikar itulah. Okey, ya, itu dalil dia. Itu khusus untuk umat Nabi Muhammad. Maka kita sembahyang di mana-mana pun boleh, ya. Sampai satu masa tu kalau di negara Arab tu dia sembahyang di luar pintu tandas tu pun dia masih boleh sembahyang. Sebab tidak ada ruang sudah orang solat. Ya, sebab penduduknya terlalu ramai. Sebab itulah kita tengok masjidnya juga banyak. Macam di sini masjid, di Masjid Raya tu ada satu masjid, di Islamia tu ada satu masjid lagi. Jadi 3 berdekat. Pun solat Jumat pun penuh semua. Jadi kalau azan bersambung-sambung semua tu. Kalau kita lambat sembahyang solat Jumat sini, kita boleh pindah ke belakang. Kita kalau rasa ini laju, kita boleh ke belakang lagi. Kita boleh pindah-pindah. Boleh mana-mana kita pergi. Ada yang solat laju, ada yang tempatnya laju, ada yang lambat. Kita boleh pilih. Tapi semua tempat itu penuh. Sampai penuh tadi itu pun ruangan kita, saf kita di belakang dan di depan itu pun kita mau sujud pun betul-betul kepala kita begini. Biasa luas dia kan kepala kita depan lagi. Ada tikar sejadah, ada macam satu saf lagi untuk jarak. Ini kalau ikutkan jarak memang tidak muat. Memang ada kaedah dalam fikih majmu'ah kita boleh bersempit begitu. Jadi ada tu dia kalau kita memang sujud tu memang di bawah kangkang orang sudah, dekat di bawah kangkangnya sudah. Kalau lambat kita naik kepala memang diduduk kepala masa dia duduk tu. Jadi memang begini macam kura-kura kita sembahyang begitu. Tempatnya terhad. Itulah belakang, tempat-tempat di belakang ada laluan tandas pun orang sembahyang di situ. Sebab tidak nampak ada najis di situ. Maka tempat itu bersih, ya. Selagi mana mata kita tidak nampak. Ya. Sebab tayamum, kenapa kita disuruh tayamum? Terdapat beberapa sebab yang mengharuskan tayamum. Yang pertama, air benar-benar tidak ada. Ya, secara hissi. Secara hissi dalam istilah fikih dia, air benar-benar tidak ada. Sebab tayamum pertama adalah air benar-benar tidak ada. Yang betul-betul tidak adalah. Contohnya seorang pengembara yang tidak mendapati air ketika dalam perjalanannya. Begitu juga air tidak ada secara syara'. Ada secara syar'i, ada secara hissi. Ya, secara syar'i dan secara hissi. Secara syar'i betul-betul tidak ada air lah. Betul-betul di kawasannya tidak ada air. Secara syar'i pula dia ada air tapi sedikit. Dan air itu digunakan untuk keperluannya. Seperti orang yang dalam permusafiran, perjalanan yang jauh, airnya yang dia ada tu cuma untuk dia minum saja. Kalau dia pakai berwudu, maka akan kehausannya dia. Maka dia perlu untuk bertayamum di situ. Itu secara syar'i. Itu sebab yang pertama. Sebab dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Falam tajidu ma'an fatayammamu", yang bermaksud sedang kamu tidak mendapat air untuk berwudu atau mandi, maka hendaklah kamu bertayamum. Ya, ini bermakna orang yang memerlukan air untuk diminum dan sebagainya, sama keadaannya seperti tidak mempunyai air untuk bersuci. Ya, tiada air. Contoh kita dalam perjalanan jauh di hutan sudah kan, kita jalan dari Kalabakan pergi ke sana, tidak jumpa apa-apa sungai tepi jalan. Air yang ada sama kita pun ngam-ngam untuk diminum saja. Dah sesuai untuk wuduk, maka kita boleh bertayamum sehingga di mana-mana ambil debu dan tanah untuk kita bertayamum. Sebab yang kedua, jarak. Sebab kedua adalah bu'dal ma' anhu. Sebut sebagai bu'dal ma' anhu, yaitu jarak tempat yang ada air jauh daripadanya. Kita tidak ada air, tapi untuk cari air itu jauh daripada kita. Apabila seseorang berada dari tempat yang berair melebihi 2,5 km, 2,5 km jauhnya, dan bolehlah bertayamum dan tidak wajib pergi ke tempat tersebut kerana menyusahkannya. Tapi kita istilah di Malaysia ni, kita tidak ada lagi istilah tidak ada air. Kalaupun tidak ada air di masjid Masjid Kampung Aman, kita akan pergi ke Masjid Raya, ada air di sana, tidak menyusahkan kita untuk jalan kaki ke sana, maka silakan ke sana. Ya, biasa bertayamum ni kita guna ketika mana kita sakit ataupun orang-orang yang aksiden berbalut-balut tangannya. Ataupun kalau bilang tidak ada air, selalunya memang kita ada air, tidak ada masalah.
Yang ketiga disebut sebagai ta'adzuru isti'malul ma'. Bermaksud terhalang daripada menggunakan air, sama ada halangan yang nyata. Seperti ada air di tempat yang berhampiran, tetapi tidak jauh dari situ pula ada musuh yang ditakuti. Ataupun ada halangan syarak, yaitu seperti takut menggunakan air kerana bimbang terkena penyakit, ataupun melambatkan proses penyembuhan. Dalam keadaan yang demikian, dia bolehlah bertayamum dan tidak wajib menggunakan air. Ini berdasarkan sabda Rasulullah SAW tentang seorang yang mendapat luka di kepala dan meninggal dunia selepas dia mandi. Ada hari itu kita belajar dalam bab mandi tu. Ada seorang sahabat yang pergi terluka kepalanya. Dia tanya kawan, macam mana aku mau mandi ni bos? Aku luka ni, sedangkan ada air, boleh bertayamum enggak? Ada siapa-siapa tahu pernah Nabi cakap begitu? Tak pernah. Selalu yang kita tahu, selagi ada air, kita nak boleh bertayamum. Mesti kau mandi juga. Maka dia mandi, terkena air di kepalanya tadi, maka meninggallah sahabat tadi. Maka Rasulullah beritahu pun, kau telah membunuhnya dan kamu akan dibunuh oleh Allah. Ancaman Nabi itu. Kesian sekawan ya, sampai mati. Sedangkan ada air, tapi dia tidak boleh gunakan air, maka sahabat tadi boleh bertayamum sebagai ganti untuk mandi wajib. Itu sebab yang keempat, dia tidak mampu untuk menggunakan air. Dia ada air tapi tidak mampu menggunakan air. Biasa orang-orang yang cedera ya, atau orang-orang yang sakit. Dalam sabda Nabi, innama kana yakfihi an yatayammama aw ya'siba 'ala jurhihi khirqatan thumma yamsaha 'alayha wa yaghsila sa'ira jasadih. Yang bermaksud dia sepatutnya bertayamum sahaja dan membalut lukanya dengan kain, kemudian menyapunya dan mandi seluruh badannya. Ya. Yang kelima, 1, 2, 3. Yang keempat, sebab yang keempat adalah disebab al-bardus syadid. Al-bardus syadid yaitu cuaca yang sangat sejuk. Cuaca yang sangat sejuk hingga tidak sanggup menggunakan air dan tidak pula mampu memanaskan air tersebut. Tidak ada heater dia, tidak ada pemanas air macam yang di hotel-hotel tu kan. Hal ini berdasarkan perbuatan siapa sahabat Nabi Amr bin Al-As radhiyallahu anhu yang bertayamum disebabkan janabah malam satu ketika. Dia berbuat demikian kerana bimbang akan memudaratkan dirinya disebabkan cuaca sejuk. Perbuatan ini telah diperakui oleh Rasulullah SAW. Akan tetapi orang yang bersolat dalam keadaan demikian hendaklah mengqadanya apabila ada air yang boleh digunakannya. Nanti kita akan bahaskan bertayamum ni mana yang perlu diqada solat, mana yang tidak perlu diqada solat. Jadi cuaca yang sangat sejuk ni, contoh sahabat yang kuat adalah Amr bin Al-As. Amr bin Al-As ni adalah satu panglima perang, sahabat Khalid Al-Walid. Dia kalau perang ni memang orang digurun lah. Kita kena belajar sejarah juga panglima perang kita. Khalid Al-Walid, Amr bin Al-As salah satunya. Jadi satu ketika dia diutus oleh Nabi untuk mengetuai peperangan. Dia amir masa tu, dilantik. Jadi malam tu dorang singgah mau dorang tidur dulu. Biasa kalau nak sampai ke tempat perjalanan, dorang akan singgah buat satu kemah, tidur di situlah. Ya. Mandi di situ juga. Jadi malam tu dia mimpi. Mimpi janabah lah, keluar air mani. Mimpi bagi lelaki. Jadi bangun pagi-pagi macam mana mau mandi ni? Masa tu cuaca sejuk. Cuaca sejuk. Maka dia tanya je Allah sahabat-sahabat bolehkah apa semua. Maka dia teruskan sahaja dia tidak mandi. Maka dia bertayamum sahaja di situ. Terus dia juga yang mengetuai imam solat. Dia sebab amir yang dilantik ketika perang tu, dia juga yang mengetuai imam ketika sembahyang. Ya, jadi itu salah satu dorong taat perintah Nabi. Walaupun Amr bin Al-As ni dia belakang sedikit masuk Islam berbanding sahabat yang lain, tapi bila mana Nabi lantik dah jadi amir, ketua dalam peperangan, wajib taat apa yang dia cakap. Maka dia pun mandilah. Jadi setelah masa tu dalam istilah perang ya, dalam peristiwa perang Zatus Salasil. Banyak perang ya, ada perang Tabuk, perang Zatus Salasil, perang Bani Mustaliq. Kita sambil belajar juga kita kena belajar sirah. Macam mana perkembangan Islam tu. Sahabat-sahabat Nabi kita kena kenal, baru kita semangat tu ya aku mau jadi macam dorang. Jadi sirah pun kena belajar, fiqh kena belajar, tauhid kena belajar, hadis kena belajar, Al-Quran dan tafsir kena belajar, hadis kena dibelajar. Jadi banyak ilmu tu sebenarnya. Sampai mati pun tidak akan habis. Bukan selesai di madrasah 10 tahun okay, selesai, tidak. Ustaz-ustaz di luar pun selesai 5 tahun, 10 tahun di madrasah, balik daripada madrasah dia masih belajar lagi, buka buku yang secara mendalam. Jadi ilmu tu tidak habis.
sampai ke mati, barulah habis kita belajar. Ya. Jadi yang kisah tadi itu sudah sampai kepada Nabi, balik sudah daripada perang tadi, sahabat pun beritahu, ya Rasulullah, Amr bin Al-As begini. Dia sembahyang baru tidak boleh mandi, bertayamum saja. Maka Nabi pun tanya, betulkah kau buat begitu wahai Amr bin Al-As? Ya. Dan Rasulullah pun mendiamkannya. Dan Rasulullah mendiamkannya disebut sebagai takrir. Ya, Rasulullah kalau diamkan maksudnya dia membenarkan perkara itu. Dan alasan Amr bin Al-As bilangnya, aku pernah dengar dalam firman Allah, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahimah. Dan janganlah kamu mencelakakan diri kamu. Sungguhnya Allah menyayangi diri kamu. Jadi aku tidak mau mencelakakan diriku. Sudahlah, sejuk betul, janganlah aku mau mandi. Jadi Rasulullah pun diamkan diri. Betul apa yang kau buat tu? Betul lah bertayamum. Ya. Jadi antara yang memanas di situ adalah Umar bin Al-Khattab. Dia nak puasa. Macam mana boleh begitu tu begini? Umar kalau kita belajar sejarahnya, balik dia ada yang tak ngam sama orang. Pada sebaran. Tapi panas orang takut. Syaitan pun takut sama dia. Bahaya tu begitu. Dia tak mengam sama Khalid, tak mengam sama Amr bin Al-As. Ada yang tak mengam. Tapi dia orang yang kuat, yang dijanjikan syurga. Jadi itu alasannya tadi. Rasulullah mendiamkan, Rasulullah takrir, maka perkara itu dibenarkan. Maka salah satu sebab tayamum adalah terlalu sejuk. Kalau kita berada di tempat yang terlalu sejuk. Tapi kalau setakat sejuk di Kundasang masih boleh mandi lagi. Ya, dia ni sejuk yang bersangatan yang sampai negatif sudah tu. Di Kundasang masih 16 darjah Celsius, masih 19 darjah, masih boleh lagi untuk mandi. Ya. Oke, itu sebab-sebab dia. Oke, kita masuk pula kepada syarat-syarat tayammum. Apa syarat-syarat dia ya? Syaraitut tayammum. Syarat tayammum yang pertama adalah mengetahui masuk waktu solat. Ya, kita mengetahui masuknya waktu solat. Jadi bertayamum ini syarat pertama kena masuk waktu solat dahulu, baru kita boleh bertayamum. Solat zuhur 12.21. Azan saja baru boleh kita bertayamum. Jangan bertayamum sebelum azan, dia tidak dikira. Masuk azan baru kita bertayamum. Ya. Jadi yang kedua, mencari air selepas waktu solat. Jadi selepas waktu solat, selepas waktu azan dikumandangkan, kita masa itu ketiadaan air. Bila mana ketiadaan air dan kita cari air tidak ada, jauh daripada kita, maka bolehlah untuk kita bertayamum, ya, mencari air selepas masuk waktu solat. Itu syarat kedua. Yang ketiga, menggunakan debu tanah yang suci yang tidak mengandungi tepung dan kapur. Betul-betul tanah yang ada debu. Bukan kita gali tanah tu ya, yang kita korek pakai skop apa semua tu. Kita cari tanah yang mana bila mana kita letak tangan kita ada debu yang melekat. Ya, seperti kendaraan kereta yang berdebu, kamu letak di cerminnya tu ada debu melekat tu yang berdebu. Ya. Yang keempat, menghilangkan najis terlebih dahulu. Menghilangkan najis terlebih dahulu. Dan yang kelima, menentukan kiblat sebelum bertayamum. Menentukan kiblat sebelum bertayamum. Itu syarat dia. Kita masuk pula kepada arkanuhu, yaitu rukun-rukun dia. Kewajiban-kewajiban bertayamum. Ya, termasuk tata cara dia lah. Yang pertama, rukun tayamum ada 3. Ya. Kalau rukun wudu, kita boleh tahu kan, muka, menyapu kedua belah tangan hingga siku, menyapu sebahagian kepala, dan membasuh kaki dan tertib. Adapun tayamum, dia ada 3 saja. Yang pertama, niat. Sudah tentu pasti ada niat lah. Berniat, tempat niat seperti kita maklum di dalam hati. Oleh itu seseorang hendaklah berniat dalam hatinya perbuatan tayamum tersebut. Dia boleh lafaz dengan kata, sahaja aku mengharuskan, sahaja aku bertayamum untuk mengharuskan solat, ataupun untuk mengharuskan aku solat fardu, ataupun mengharuskan aku untuk solat sunat, dan seumpamanya yang hendak dilakukannya. Apabila seseorang bertayamum dengan niat mengharuskan yang fardu, dia boleh melakukan beberapa amalan sunat yang lain bersamanya. Niat satu tayamum, satu solat fardu saja boleh kita guna. Masuk saja zuhur, kita tayamum untuk solat zuhur. Jadi untuk masuk solat asar nanti, kita mesti bertayamum yang baru. Walaupun tayamum yang pertama tadi tu, zuhur tadi masih ada. Contoh maghrib isya lah, pas maghrib ditakdirkan tiada air, kita bertayamum pada masa tersebut. Dan bila mana masuk isya, kita punya tayamum masih ada, belum batal lagi.
seperti mana batalnya wudu. Pun kalau tidak batal, kita kena tayamum semula. Satu tayamum untuk satu solat fardu. Tapi untuk amalan-amalan sunat dibolehkan untuk berkali-kali. Contoh solat qabliyah dan sunat ba'diyah. Kita boleh gunakan satu wuduk yang sama. Ya, adapun kalau fardu satu saja. Kalau bermusafir kita jamak solat zuhur dan asar, maghrib dan isya, kena 2 kali tayamum juga. Kita sembahyang zuhur 2 rakaat untuk kita himpunkan jamak. Ya, dan kita qasarkan 2 rakaat, habis saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, besok kita tayamum lagi semula. Tayamum semula untuk sambung solat asar 2 rakaat tadi. Jadi solat jamak juga kena 2 kali tayamum. Satu solat fardu, satu tayamum. Itu niat ya. Jadi yang kedua, menyapukan debu tanah ke muka dan kedua-dua belah tangan hingga siku dengan 2 kali tepukan, yakni menepukkan 2 tangan ke atas debu tanah yang suci dan menyapukannya ke seluruhan muka, kemudian menepukkannya lagi ke atas debu tanah tersebut dan menyapukannya pula pada kedua-dua belah tangannya hingga siku dengan cara tapak tangan kiri menyapu tapak kanan, menyapu tangan kanan dan tapak tangan kanan menyapu tangan kiri. Ini berdasarkan hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, sabda Rasulullah SAW, "At-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al-mirfaqain." Bermaksud apa Nabi beritahu, cara bertayamum adalah dengan 2 kali tepukan. Sekali untuk muka dan sekali lagi untuk kedua-dua belah tangan hingga ke siku. Ya, sapuan tersebut hendaklah meliputi seluruh anggota tayamum. Ini berarti sekiranya ada cincin di jari, ia mestilah ditanggalkan ketika melakukan tepukan yang kedua supaya debu tanah boleh sampai ke bahagian jari tempat cincin tersebut. Okey, kita ambil satu debu tanah dari mana-mana lah. Ya, kita ambil debu tanah, kita ambilkan saja tangan kita tepuk. Kita renggangkan jari kita tepuk sekali dan kita tiup kita kurangkan debu tadi. Adapun kita boleh tiupkan dada dan kita sapu muka saja macam biasa daripada atas dah hingga ke bawah. Satu kali. Ya, sapu je begini, jangan kita kasih begini. Habis berbedak kita punya muka tadi. Jadi cukup sekali. Darbatul lil wajh, satu tepukan untuk untuk muka, dan lepas kita sapu muka, kita silang tadi debu tadi, kita tepuk lagi sekali untuk menyapu tangan. Jadi didahulukan tangan kanan, kita bagi 2, kita ambil yang sebelah ini untuk bahagian ini masuk sampai ke siku dan kita putarkan untuk yang ini kita putarkan sini dan berakhir di ibu jari dan ibu jari di atas tadi. Berakhir ibu jari dan ibu jari di atas ya. Kita tolak ini sampai ke siku, kita pusing tangan kita dan penghujungnya di jari ibu jari dan ibu jari. Selesai sekali. Ya, dan ini masih ada debu tadi nih. Ini masih ada debu tadi kan? Ini masih ada debu. Ini teruslah begini. Nih, ya. Jangan kita begini ya. Kalau begini terbalik tadi tuh. Balik. Ini kan ada debu tadi tuh. Kita ambil dua-dua tuh. Ini dulu kita sapu, ini kemudian ini yang debu di sini untuk ini sini nanti. Jadi ini pastikan begitu. Pastikan begini. Nah, dari bawahnya begitu. Sampai di ujung jari ya, ujung ibu jari nih. Dan sampai di sini. Habis semua kita kena balik yang debu tadi. Jadi mustakmal pula jadinya. Jadi begitu ya, tangan kanan kita menyapu tangan kiri, sebelahnya juga begitu. Tarik sampai ke siku, lebihkan siku sedikit baru kita pusing dan berakhir di ibu jari tadi. Maka selesailah tayamum, itu saja. Cukup sekali. Kan? Maka selesailah tayamum. Dan yang ketiga, rukun yang ketiga ialah tertib menurut cara yang telah disebutkan. Hendaklah muka dahulu baru tangan. Ya, ini kerana tayamum menggantikan wudu. Yang tertib adalah antara rukunnya, oleh itu lebih utama ia menjadi rukun kepada penggantinya. Okey ya. Dan bagaimana pula kalau orang yang sakit dia bertayamum? Kalau sebelah tangan kita saja yang sakit, ini sekarang kita wuduk, kita sudah tahu macam mana bagaimana cara Nabi berwuduk. Tayamum pun sudah. Sekarang kita mencantumkan wuduk dan tayamum sekali.
Mencantumkan wuduk dan tayamum sekali. Anggaplah tangan kita terluka di bahagian sini, eksiden di bahagian sini. Kalau semua badan kita berbalut tadi, sukar untuk kita sampaikan semua anggota badan, kita boleh tayamum semua. Kita boleh tayamum muka dan tapak tangan. Jadi kalau kita eksiden tadi, terluka tangan misalnya, dibalut sebelah kiri, tidak boleh kena air, maka kita wuduk seperti biasa. Kita wuduk seperti biasa, kita sapu tangan, kita sapu muka, basuh muka apa semua. Kita basuh ni guna airnya, berwuduk ya, wuduk guna air. Selesai di tangan kanan, masuk saja tangan kiri, kita tayamum. Masuk saja tangan kiri, kita tayamum. Jadi macam mana? Selesai saja kita basuh di sini, terus kita tayamum, ambil tanah, kita sapu muka macam biasa, sapu di sini, dan kita sapu di sini. Kita selitkan tayamum di tengah-tengahnya. Tapi bukan tayamum di tangan saja. Kita tayamum yang sempurna dari muka dan kedua belah tangan. Wuduk kita sampai sini tadi. Wuduk di sini sakit, tidak boleh kena air. Maka di sini kita masukkan tayamum. Kita stop sekejap, ambil masa untuk tayamum. Tayamum tadi sebagai ganti kepada tangan yang sakit sebelah kiri tadi. Ya, kita sapu debu tadi di muka, tangan apa semua selesai. Dan selesai tangan, terus kita sambung balik ambil wuduk tadi. Selesai tadi, sambung balik ambil wuduk. Kita berhenti di mana tadi? Di tangan kiri. Okey, jadi terus masuk kepala, telinga, terus kaki. Itu mencantumkan wuduk dan tayamum. Yang itu lagi bagus kalau orang yang sakit. Dia cantumkan kedua-duanya. Kecualilah kedua-dua tapak tangannya tadi pun tidak boleh kena air dan mukanya juga susah untuk kena air, maka dia bertayamumlah kedua-dua tadi. Tapi kalau separuh anggotanya masih boleh, digabungkan wuduk dan tayamum tadi. Ya, maka dia kena solat. Jadi begitu juga yang sekarang dia tidak ada air dan tidak ada debu juga. Contohlah kita dalam perjalanan lah, orang yang terlalu jam teruk lah, contohnya di Jakarta ataupun di Kuala Lumpur, jam yang terlalu teruk. Dia tadi mau zuhur, mereka aku jamak dah ni, nanti di rumah aku sembahyang asar dan zuhur sekali, aku jamak takhir. Nanti aku sembahyang asar 2 rakaat sekali, masuk zuhur 2 rakaat, jamak takhir. Di dalam perjalanan pun dia jangka boleh sempatnya maghrib. Ternyata perjalanannya tidak sempat sampai ke destinasi, tidak sempat sampai ke rumah, masih jauh lagi. Mau singgah di jalan pun tidak ada, betul-betul yang jam yang terlalu teruk. Dia mau singgah di kedai-kedai apa semua memang hutan sudah, susah sedang mau singgah apa-apa semua. Jadi disitulah dia kena solat untuk menghormati waktu, walaupun dia tidak ada wuduk. Dia mau wuduk, singgah sekejap, mau singgah pun susah, apalagi mau wuduk. Wuduk airnya tidak ada, debu dia mau cari pun tidak ada. Ya, jadi bagaimana? Dia solat sahaja tanpa ada wuduk dan tanpa ada tayamumnya tadi. Kiblat bagaimana? Dia boleh ikut saja di steering itu di mana kiblat. Dia solat saja ikut isyarat, tunduk sedikit. Bagi rukuk dia tunduk sedikit, yang sujud dia tunduk sedikit. Jangan kita sujud sampai ke bawah pedal rest tu. Ya, sedikit je. Ada kita nampak nanti. Ya, untuk sedikit yang penting kita boleh kawal. Solat menghormati waktu. Jadi kesimpulan di sini, kita tidak boleh tinggalkan solat. Tidak ada air, tidak ada debu untuk tayamum, mesti juga untuk solat. Tapi solat yang dia buat tadi sah dia lakukan, tetapi dia kena ulang semula bila mana dia sudah sampai di rumah tadi. Jadi dia mesti solat untuk menghormati waktu, tidak ada alasan. Jadi betapa pentingnya untuk kita solat, perintah solat dalam Islam. Kalau tidak ada air, tidak ada debu, kau solat sejak nanti kau ganti di rumah. Tidak ada alasan, tidak ada air, tidak ada debu. Jadi kita kena ada ilmu. Kenapa kau tak sembahyang? Oh, jam betul tadi bersusah aku mau singgah. Padahal kita boleh solat menghormati waktu tadi. Maka itu dia punya cara. Jadi kalau kita sekat di mana-mana jam, itulah dia punya cara dia. Hukum fiqhnya begitu. Ya. Okey, dan begitu juga orang yang bertayamum tadi, dia perlu qada solat bila mana? Jadi qada solat dia tidak wuduk dan tidak tayamum. Langsung tidak ada apa-apa bersih pun badannya, tapi dia kena ulang. Okey, jadi keadaan kedua, jika kita bertayamum di tempat yang memang selalunya ada air. Kita tahu yang selalu ada air kan? Pernahkah ditahu tidak ada air orang bertayamum? Tak pernah. Ditakdirkanlah satu masa kering kontang tahu ni, laut pun tidak ada air, apa semua tidak ada air. Tiba-tiba hari ini tidak ada air dan kita bertayamum pada ketika itu, dan ditakdirkan besoknya turun hujan, ada pula air.
Jadi solat yang kita solat maghrib tadi ataupun solat apa kita lakukan tadi, kita kena ganti, kita kena qada pada hari berikutnya. Sebab kita bertayamum di kawasan yang memang selalunya ada air. Selalunya memang ada air, jarang tidak ada air. Tak pernah berlaku tidak ada air. Tapi ditakdirkan satu masa Allah takdirkan tidak ada air, kita bertayamum pada masa tersebut, besoknya pula hujan, kita kena ganti solat yang kita lakukan yang sebelum tadi. Boleh faham ya? Begitu. Solat atas kendaraan tadi kita perlu ganti, dan solat yang kampungnya asalnya ada air kemudian tidak air, dia kena ganti. Adapun orang yang bertayamum, solat bertayamum dalam perjalanan yang jauh, contoh di padang pasir yang memang umum tempat yang memang tidak ada air pun, itu tidak perlu diganti solat. Jadi boleh beza ya, tempat yang memang selalu air, yang selalu tidak ada air di padang pasir apa semua, itu tidak perlu diganti solat. Contoh di kamu sembahyang di Sepulut misalnya, di belakang di Nambawan tidak ada air tempatnya misalnya. Jadi mau habis waktu sudah, kamu habis semua, kamu singgah tepi jalan untuk bertayamum apa semua, sampai ke KK ataupun sampai ke Ningau ada sudah air di sana, ganti solat yang kita lakukan tadi itu. Sebab umumnya kawasan itu memang ada air. Cuma tiba-tiba pula tidak ada air pada masa tersebut. Jadi situ perlu diqada solat. Adapun orang yang sakit bertayamum tadi di hospital, dia terdampar apa semua, itu tidak perlu dia ganti solat. Sebab dia bertayamum adalah kerana sakit, bukannya kerana tidak ada air. Dia bertayamum kerana tidak mampu menggunakan air. Jadi kena bezakan di situ. Ya. Orang yang sakit tidak mampu gunakan air, dia tidak perlu qada solat. Yang perlu qada solat adalah kawasan yang memang selalu ada air, tiba-tiba tidak ada air, dia kena qada solat. Adapun dalam keadaan yang terlalu jam, dia tidak boleh tayamum, dia tidak boleh wudu, sampai rumah dia kena ganti solat. Solat atas kendaraan, kiblat pun kita tidak tahu. Sebab solat sembahyang fardu kita mesti wajib menghadap kiblat. Tapi dalam keadaan yang darurat tadi, dibenarkan untuk kita solat hormati waktu. Adapun solat sunat, dia tidak wajib untuk menghadap kiblat. Sebab Nabi selalu sembahyang sunat juga, dia di atas untanya. Jadi kemana unta itu berjalan, dia akan ikut saja arah kiblat tadi. Contoh kamu sembahyang tarawih, balik hari raya malam, di atas bas sudah sembahyang isya, kamu sembahyang tarawih atas bas tu pun boleh. Sembahyang duduk isya begitu. Ya, sebab sembahyang sunat ni boleh duduk, dan kiblat di mana-mana pun kita boleh ikut. Ya. Itu perbezaan solat. Nanti kita akan bahaskan dalam bab solat, ya. Minggu depan kita akan masuk bab solat, ya. Itu rukun tayamum, ya. Walaupun kita tidak tayamum sekarang, satu masa kita ditimpa sakit apa semua, kita boleh tahu cara tayamum ataupun kita cara wudu dan campur tayamum sedikit. Begitu, ya. Sunat tayamum. Sunat tayamum pertama, sunat dilakukan pada tayamum perkara-perkara yang sunat ketika wudu. Apa yang sunat ketika wudu, begitu juga sunat ketika tayamum. Apa dia? Salah satunya membaca basmalah. Basmalah yaitu bismillah. Dalam istilah Arab dia basmalah yaitu bismillah. Istilah ta'awudz adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu istilah-istilah dia. Baca bismillah, mulakan sapuan pada bahagian atas muka macam biasalah, dari atas kepala kita hingga turun hingga ke dagu. Jadi kalau wudu, orang yang berjanggut kita kena silit-silitkan janggut tu kan. Tapi kalau orang yang bertayamum pakai debu, dia tidak perlu gosok-gosokkan debu di janggutnya. Cukup saja apa yang kena di janggutnya sedikit cukup. Habis berhabuk janggut tu kalau dia masukkan semua pasir tu begitu. Ini cukup sekali sapuan begitu, ya. Mendahulukan sapuan tangan kanan daripada tangan kiri, menyapu sedikit bahagian kepala dan lengan. Kepala tu kita lebihkan sedikit dekat rambut tu. Ya. Hendaklah dilakukan secara berturut-turut antara sapuan muka dan dua tangan, kemudian mengucap syahadah dan berdoa dengan doa yang ma'thur selepas berwudu. Biasa lepas bertayamum juga disunatkan doa wudu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ya. Ini berdasarkan hadis dari Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma, annahum tamassahu wa hum ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bis-sa'idi li salatil fajri fa darabu bi akuffihim as-sa'ida thumma masahu wujuhahum mashatan wahidatan thumma 'adu fa darabu bi akuffihim as-sa'id marratan ukhra fa masahu bi aydihim kulliha ila al-manakibi wal abati min butuni akuffihim.
yang bermaksud para sahabat bertayamum dengan tanah ketika mereka bersama-sama Rasulullah SAW untuk mengerjakan solat subuh. Mereka menepukkan tangan ke atas tanah dan menyapukan ke muka sekali sapuan. Kemudian mereka menepuk tanah sekali lagi dan menyapukan pula keseluruhan tangan hingga ke pangkal lengan. Ya. Ada juga hadis Nabi yang lain, cara Nabi bertayamum ada yang sekali sapuan juga begini. Jadi dua-dua kita boleh ikut. Ada yang Nabi dia sekali tepuk tangannya begini, sekali tepuk saja, dia sapu tangan, dia sapu muka, terus dia sapu tangannya. Tangannya itu sampai pergelangan tangan saja. Yang Nabi buat itu sampai pergelangan tangan. Ini di bawah begini, itu dia sapu begitu. Dia bawa begini, terus begitu. Habis itu di sebelah lagi buat begitu. Selesai satu kali sapuan. Pun boleh buat begitu. Jadi kedua-dua hadis juga betul. Ya, cuma satu hadis itu yang tidak kuat, ada satu hadis itu yang kuat. Jadi bila mana kita mau gunakan yang pergelangan tangan saja, kalau kita rasa di tangan kita terlalu banyak wire-wire yang disambung, orang yang terlalu sakit terulang, cucuk sana, cucuk sini. Jadi dia boleh bertayamum ikut hadis Nabi, cukup sekadar pergelangan tangan. Jadi kalau kita rasa kita tidak sakit apa semua, kita sempurnakanlah sampai ke siku seperti biasa. Jadi kalau sakit dia boleh pergelangan tangan sekali sapuan begitu. Kita boleh tayamumkan dia untuk dia solat. Sebab orang-orang begitu kita perlu jaga solatnya. So takut bila-bila dia meninggal dalam keadaan dia sudah selesai melaksanakan perintah Allah yang wajib. Ya. Kedua, apa sunatnya? Meregangkan jari-jari tangan ketika menepuk tanah sekali tepukan untuk menaikkan debunya dan menyapu seluruh muka. Cara yang demikian juga dilakukan pada kedua-dua belah tangan. Inilah kita regangkan tangan, kita tepuk dia. Jangan tepuk tanah yang tidak ada debu ya. Tepuk lecak pula naik. Bukan lecak sebegini. Kita mau cari yang ada debu. Tingkap-tingkap yang ada debu ke kereta-kereta yang ada debu. Begitu. Ya. Yang penting tidak ada najis di situlah. Selagi matamu tidak nampak najis, tidak adalah. Jangan terlalu juga ragu-ragu. Ada ke tanah ni ya. Bekas dipijak anjing kan ya. Bekas orang pijak-pijak benih kalau bikin. Selagi mana tidak ada najis kau tengok bersihlah semua tu. Jangan terlalu was-was. Keluar daripada tempat wudu dari tandas, terpijak ke aku ni ya, nak berselipar. Orang kencing kan tadi di sini terkena ke percikan yang kan di lantai itu kan kita tak tahu kan. Pas orang bercebok tadi apa semua, kita tak tahu ada najisnya di situ. Terlalu was-was susah juga. Sampai bila-bila lah wudu tak pandai selesai. Angkat takbir Allah, Allah, terlalu banyak niatnya. Ausalli orang masa amin dia masih ausalli. Terlalu banyak was-was. Jadi kena ada ilmu. Angkat takbir Allah Akbar selesai. Ya. Di was-was syaitan juga kita kena jaga-jaga. Yang ketiga, menipiskan debu dengan mengirai kedua-dua belah tapak tangan sedikit atau meniupnya. Kita ambil, kita tepuk, kita boleh begini. Ataupun kita meniupnya. So, kita nak mau debu yang banyak melekat di muka kita, kotor muka kita. Jadi Rasulullah tipiskan dahulu, kurang separuh, hanya separuh saja yang kena. Ya. Okay, ini berdasarkan hadis Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda kepada Ammar bin Yasir, "Innama yakfika an tasna'a hakadha fadaraba bi kaffihi darbatan 'ala al-ardi thumma nafadahuma." Bermaksud cukuplah engkau berbuat begini sahaja. Rasulullah sudah tunjukkan kepada Ammar bin Yasir. Sambil baginda menepukkan kedua-dua tangannya ke atas tanah sekali, kemudian mengiraikan sedikit. Mengiraikannya Nabi kita lah. Okay, perbahasan seterusnya bertayamum setelah masuk waktu solat. Ada juga nih ya, bertayamum setelah masuk waktu solat. Jadi antara sunat tayamum juga kita cukup sekali saja, sama jangan sampai 3 kali. Sekali itu pun cukup sudah, janganlah sampai 2-3 kali. Kalau mau tambah 2-3 kali seperti wudhu juga tidak mengapa. Tapi yang Nabi buat cuma sekali sapuan saja nih, 3 kali satu, 3 kali tepuk lagi begitu. Cukup sekali untuk tayamum, tidak sama dengan wudhu. Ya. Bertayamum setelah masuk solat, apa perbahasannya? Ya, untuk bertayamum bagi mendirikan solat fardu itu solat wajib, mestilah setelah masuk waktu solat tersebut. Berdasarkan hadis Rasulullah SAW bersabda, "Fa ayyu rajulin min ummati adrakat shalah fayusalli." Yang bermaksud sesiapa daripada umatku mendapati waktu solat telah masuk hendaklah dia mengerjakannya. Ya, hadis seterusnya, "Ainama adrakatni sholatu tamassahtu wa sallaitu." Yang bermaksud di mana-mana aku mendapati waktu solat setelah tiba aku bertayamum dan menunaikan solat. Ya.
Kedua-dua riwayat tersebut jelas menunjukkan tayamum itu dilakukan ketika hendak bersolat, sementara solat pula tidak boleh dilakukan kecuali setelah tiba waktunya. Sekarang kita boleh tahulah masuk waktu, senang kan? Ada aplikasi dalam handphone, kita boleh dengar azan. Sedangkan azan tidak azan maghrib masa bulan Ramadan tidak berkumandang lagi, kita ikut dalam apps. Azan sudah lambat sudah punya ni. Pun kita terus sungkai di rumah buka puasa. Kita yakin sudah apps ni betul lah ni. Sebab tengok takwim betul, tengok dia punya ini okey, selari dengan yang dikeluarkan daripada pejabat mufti Sabah. Mengam ni. Maksudnya di masjid kita tidak tunggu, kita sudah yakin. Dulu-dulu tidak ada begitu. Dulu di kampung mesti menunggu azan maghrib. Kenapa ada azan lagi ni ya? Sampai azan baru kami buka. Sekarang ada aplikasi yang kita yakin, ada katalog jadual buka waktu yang diedarkan, maka kita boleh ikut. Jadi tidak mudah, tidak sukar untuk kita tahu bila masuk waktu solat. Okey, bertayamum untuk setiap solat fardu. Orang yang bertayamum boleh melakukan satu solat fardu sahaja, seperti diberitahu tadi. Di samping beberapa solat sunat yang dikehendaki, termasuklah solat jenazah. Solat jenazah kita boleh gunakan satu solat. Selepas sembahyang zuhur, biasaan di masjid tu ada jenazah datang di belakang. Orang rumah tu minta tolong sembahyangkan arwah pakcik saya yang kami bawa dari rumah, tolong sembahyangkan. Masa tu tiada air pula. Orang bertayamum tadi untuk sembahyang zuhur saja. Tapi tayamum yang tadi dia boleh bawa untuk solat jenazah tadi. Jenazah bukan solat fardu, solat sunat kita boleh lakukan. Ya. Untuk mengerjakan solat fardu yang lain, sama ada solat qada atau wajib, dia hendaklah bertayamum semula sekalipun ia tidak berhadas selepas tayamum yang pertama. Tayamum ni tidak sukar lah kita cari debu kan, di mana-mana pun ada debu. Jadi walaupun maghrib masih ada lagi kita punya tayamum belum batal, kita kena tayamum semula untuk solat isya. Berdasarkan hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, katanya, yatayammamu likulli salatin wa illam yuhaddits, yang bermaksud dia hendaklah bertayamum bagi setiap solat sekalipun dia tidak berhadas ataupun tidak terbatal wuduknya. Apa yang terbatal wuduk? Contoh tersentuh perempuan, memegang kemaluan dengan tapak tangan, atau keluar sesuatu daripada dua jalan kubul dan dubur. Seperti mana batalnya wuduk, batalnya juga tayamum tadi. Ya, tayamum sebagai ganti mandi wajib. Ya, tayamum juga sebagai ganti mandi wajib. Orang mandi wajib, terutama dalam musim Covid ni, PKP, orang yang mati, yang disahkan dia penyakit Covid, dia boleh ditayamumkan dan tidak dikafankan, dia dibalutkan saja dengan plastik begitu, ditayamumkan daripada permukaan plastik di luar itu untuk mengelakkan terjangkit penyakit. Itu salah satu hukum fiqh juga. Ya, dia tidak ditayamumkan di mukanya, tapi di atas balutan plastik yang sudah dibalut ya. Dia dikafankan, tidak dikafankan dengan baju-baju tidurnya, dengan baju-baju hospitalnya dari itu, dibungkus satu kali begitu dan ditayamumkan sebagai ganti mandi wajib. Mandi wajib tu sebelum kita bertemu Allah kita kena dimandikan wajib. Kalau tidak ada air ataupun kita ini sekarang ada air, tapi kita tidak boleh sentuh jenazah tadi untuk mandikan dia sebab takut terjangkit virus tadi. Maka kita boleh tayamumkannya di permukaan plastik yang dibungkus pada jenazah tadi. Ya, seperti sekarang inilah dipraktikkan begitu. Tayamum bagi orang yang mempunyai sebab-sebabnya menjadi pengganti kepada mandi yang wajib ke atas dirinya, sebagaimana ia menjadi pengganti kepada wudu. Firman Allah Ta'ala, wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal ghaid aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Dan jika kamu junub berhadas besar, maka bersucilah dengan mandi wajib. Dan jika kamu sakit, tidak boleh kena air dalam pelayarankah salah seorang daripada kamu datang dari tempat buang air, kamu sentuh perempuan sedang kamu tidak mendapat air untuk berwudu dan mandi, maka hendaklah kamu bertayamum. Ya. Jadi orang yang habis buang air, dia tidak boleh bertayamum ya, sapu debu di kemaluannya, bukan begitu ya. Kalau tidak ada air kita istinja. Kalau berwudu tidak ada air kita tayamum. Jangan ditayamum kemaluan kita. Itu istinja. Ya, istinja ataupun istijmar menggunakan batu. Sementara hadis pula daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu katanya, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa shalla bin nasi fa idza huwa bi rajulin mu'tazil fa qala ma mana'aka an tusalliya ma'al qaum qala asabatni janabatun wala ma qala 'alaika bis sa'id fa innahu yakfika. Satu ketika kami bermusafir. Siapa beritahu tadi sini? Imran bin Husain, dia beritahu kami bermusafir bersama Rasulullah SAW
dan baginda mengerjakan solat bersama orang ramai. Tiba-tiba baginda bertemu dengan seorang lelaki yang bersendirian. Lantas baginda bertanya, apakah yang menghalang engkau daripada mengerjakan solat? Maksudnya orang tu tidak ikut solat tadi. Kenapa kau tidak solat? Baginda bertanya, apakah yang dan jawab lelaki yang bersendirian tadi, aku dalam keadaan hadas besar dan air pula tidak ada. Lalu baginda pun bersabda, engkau hendaklah bertayamum dan dengan debu tanah, kerana demikian sudah memadai bagi engkau. Jangan tinggal solat. Tidak ada air, tayamumlah. Tidak ada debu, solatlah untuk hormati waktu, ganti di kemudian hari. Ya. Yang terakhir, perkara yang membatalkan tayamum. Perkara membatalkan tayamum samalah seperti yang kita belajar tadi. Ada beberapa perkara, yaitu pertama, semua perkara yang membatalkan wudu samalah membatalkan tayamum. Kedua, terdapat air yang sebelumnya tidak ada. Ini kerana tayamum menggantikan bersuci dengan air. Apabila ada yang asal, batallah penggantinya. Ini berdasarkan hadis dari Abu Dzar radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda, Inna su'idat thayyiba tahurul muslimi wa in lam yajidil ma'a 10 sinina fa idza wajadal ma'a falyumissahu basharatahu fa inna dzalika khair. Yang bermaksud debu tanah yang baik menjadi bahan bersuci bagi orang Islam sekalipun 10 tahun lamanya dia tidak mendapat air. Apabila terdapat air, dia hendaklah bersuci dengannya. Oleh yang demikian adalah lebih baik. Ya, hadis ini menunjukkan tayamum terbatal apabila ada air. Namun solat dengan tayamum tetap sah dan tidak perlu diqada sekiranya air didapati selepas solat tersebut selesai. Begitu juga sekiranya air didapati setelah solat dimulai, solat tersebut boleh diteruskan dan hukumnya sah. Tetapi menghentikan solat itu untuk berwudu dan bersolat semula dengan wudu adalah lebih baik. Oke, keadaannya begini. Habisnya kita tayamum, tiba-tiba hidup air. Belum kita sembahyang. Sudah masuk waktu azan, kita bertayamum. Sekali kita mau solat, hidup air sudah. Ada yang begitu, hidup air apa semua. Maka tayamum tadi terbatal. Maka kita kena wudu. Jangan guna tayamum tadi sebab baru kita mau solat. Ya, itu keadaan pertama, batal tayamum, wudu, baru kita mulakan solat. Keadaan kedua, kita sedang sembahyang, rakaat kedua sudah dengar bunyi air, ataupun ada orang berteriak-teriak bilang, oh hidup sudah air bos, hidup sudah. Ataupun bunyi pipe air yang lupa orang tutup tadi, jatuh air, kita pun sedar dalam sembahyang, hidup air sudah. Jadi ada dua keadaan. Kalau kita teruskan sahaja solat kita sehingga selesai, sah juga solat kita. Tapi kalau kita mau batalkan solat kita, berhenti di pertengahan solat untuk kita berwudu dan kita solat semula, maka itu juga boleh. Dia ada dua pilihan. Ya, pertama tadi kita belum sembahyang lagi, hidup pula air, maka kita kena berwudu walaupun sudah tayamum tadi. Yang kedua, sedang sembahyang, hidup pula air. Jadi ada dua pilihan, mau stop untuk ambil wudu baru sembahyang semula, ataupun terus sembahyanglah terus, malas aku stop pun boleh juga, tetap juga sah solatnya. Oke. Keadaan yang ketiga, dia sudah habis sembahyang, hidup pula air. Tak perlu lah dia kodok semula. Sudah selesai solatnya tadi. Yang perlu dia ambil semula bila mana belum dia solat lagi, tiba-tiba hidup air. Faham? Boleh faham ya? Oke, yang ketiga, berkemampuan. Oke, yang seterusnya, terbatal tayamum tadi apabila ada air. Seterusnya, terbatal tayamum tadi apabila orang yang sakit tadi sudah mampu menggunakan air. Janganlah dia bertayamum terus. Contohnya orang yang telah sembuh daripada penyakit yang menghalangnya daripada menggunakan air. Jadi orang yang di hospital tadi, dia tidak perlulah dia turun di tingkat bawah cari tanah, cari debu tadi. Lepas zuhur turun di bawah lagi, naik lift lagi berapa tingkat. Habis asar turun lagi mencari debu di bawah. Bingung hospital. Kenapa ya kau begitu tuh? Maksudnya ada keluarga tadi dia boleh ambil debu, simpan di mana-mana bekas untuk si pesakit tadi tayamum setiap kali solat. Ya, adapun kalau dia mau tayamum setiap kali solat, dia mesti bertayamum semula. Kalau tidak mampu, anggota keluarga boleh tayamumkan. Ya, senang sih tayamumkan masih ada mukanya, tangannya, selesai. Yang keempat, batal tayamum kalau dia murtad lah. Murtad wal a'yadu billah, dia murtad daripada Islam, tiba-tiba pas bertayamum keluar daripada agama Islam tiba-tiba. Ya. Contohlah keadaan itu berlaku. Ini kerana tayamum hanya untuk mengharuskan ibadat dan ia terhapus dengan sebab murtad. Ini berlainan dengan wudu dan mandi kerana kedua-duanya untuk untuk mengangkat hadas. Demikianlah bab tayamum kita. Ya, kita boleh tahu keadaan bila boleh tayamum mana yang perlu diqada solat, ya, sebab-sebab tayamum,
Dan cara-cara tayamum ada dua cara tadi, kita boleh pilih ikut kesesuaian tadi. Ya, orang yang itulah rukhsah dalam Islam bagi orang-orang yang tidak mampu menggunakan air. Orang yang ICU sudah kan, dia bangun sekejap dia mau solat tadi, orang sakit teruk, ya, dia punya pinggang tadi tu dekat katil, dekat punggungnya tadi ada najis, kantong najis berak tu, pampasnya susah mau dibuka, ada air kencing yang bergantung, susah dia mau solat, maka perkara-perkara itu dimaafkan, maka dia boleh berwuduk seperti biasa. Yang penting kantung luar najis tadi bersih daripada air kencing. Yang dalam kantung tu memang macam botol air kan, dalam tu kena air, di luar tu enggak kan. Di luar tu mesti bersih. Di luar tu mesti bersih daripada najis, baru orang tu boleh sembahyang. Jadi sembahyang dalam keadaan bertahi tu, orang yang sakit teruk sudah tu, ada air kencing yang tergantung di situ. Jadi tempat-tempat yang luaran itu kena bersih, maka hal-hal itu dimaafkan. Sampai tahap begitulah kita disuruh untuk solat. Ya. Apa yang kada begitu boleh. Betul, kalau aku begini macam mana? Boleh kan ya? Boleh, tidak masalah. Kalau aku begini patah begini, ada begini najis, boleh. Semua boleh begitu. Jadi tidak ada alasan untuk kita tinggalkan solat. Ya. Jadi demikianlah untuk bab kita hari ini, bab tayamum. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada diri kita semua. InsyaAllah minggu depan kita akan masuk bab yang lebih besar, yaitu tentang solat. Bab solat yang panjang kita bahaskan ni. Dari cara kenal waktu solat, macam mana nak tahu waktu solat, ya, sampailah solat-solat sunat semua kita akan bahaskan. Ya, panjanglah bab ini, mungkin beberapa bulan baru habis untuk bab solat saja. Lepas bab solat baru kita masuk bab zakat. Ya, bab zakat, habis itu bab kurban, habis itu bab haji, habis itu bab pernikahan, banyak lagi lah. Ya. Okey, demikian saja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.